Assalamualaikum and hello guys. Guys, kalau korang tak subscribe lagi dekat my YouTube channel, jangan lupa untuk klik subscribe button and jangan lupa untuk like, share, komen korang kat bawah ni and follow ID Instagram and TikTok aishamohd89. Okay guys, I rasa korang dah boleh agak kot haul apa kali ni sebab tengok ada banyak barang kat belakang ni kan. Today, I akan share dengan korang modern organizer yang kalau korang pergi Daiso tu, korang kena cepat-cepat ambil. And modern organizer ni yang paling best sekali, dia ala-ala Muji. Okay, kita semua tahu kan, Muji punya organizer memang mahal and pricey. Hari tu I pergi Daiso and then I jumpa almost the same product lah. So today, I'm going to share those organizer dengan korang. Ada banyak organizer. So, I akan tunjuk satu-satu kat korang. Kita akan start dengan organizer yang kecil sekali. Okay, kalau korang nak tahu I nak guna organizer ni untuk buat apa semua, korang wajib subscribe and tengok vlog I yang seterusnya. The first organizer ada kat dalam ni. Kejap, I bagi buka dulu ni. Banyak sangat ni guys. Alright, so this is the first organizer. Guys, ni sumpah sebiji Muji punya guys. This is almost the same lah. Cuma Muji punya material tu dia lebih matte berbanding dengan this one. This one dia licin sikit. Siap ada dengan penutup lagi guys. So boleh tutup buka, tutup buka. So, kalau ada macam makeup yang kecil-kecil ke or any other small items pun kita boleh letak kat dalam ni. Tapi I nak guna untuk letak benda lain. So nanti korang tengok, okay. Semua barang yang I share hari ni semuanya bahagia RM5.90. So this is the first item. Comel kan? Cute gila. Ya Allah, I beli 5. Ha ni, natural box deep dia cakap kat sini nama dia. Okay, nampak tak? Macam Muji kan? Sebiji macam Muji guys. This one dia tak ada penutup tau guys. Tak silap I, hari tu I jumpa dia macam ada penutup. Yang I tengok yang ada penutup tu mungkin dah habis kan. So tinggal yang ni saja. So I beli dah juga. Yang ni dia agak besar lah juga. And then dia memang dalam. So boleh letak macam-macam barang kat sini. Okay, so cool guys. Kalau I tak cakap I beli ni kat Daiso, mesti orang tak tahu, orang ingat I beli dekat Muji. Padahal ni I beli kat Daiso je guys. Harga dia masih RM5.90 walaupun dia punya size besar sikit. But this is so nice and modern. Okay, tengok ni, I beli banyak gila. Sekejap I tunjuk ke orang eh. Banyak guys. Lepas tu dia boleh stack. Ah, lupa nak cakap, dia boleh stack juga. So let's say lah korang nak letak barang-barang, korang boleh stack-stackkan sahaja macam ni. Seterusnya, I beli storage box. Okay, yang ni I beli 2. Okay, ini ialah storage box yang kita guna untuk kita letak kasut. Tapi, I nak guna untuk I letak benda-benda lain juga. So, I belilah 2 and it comes with a lid. Dia ada penutup dia kat sini. So, kita boleh tutup. Okay, untuk secure the box. This one is so useful lah. Dia tak semestinya kita kena guna untuk letak kasut. Kalau kita nak guna untuk letak benda lain pun boleh je guys. Okay, ini. Ni size dia besar tau guys. This one 19cm kali 10 kali 32cm. Quite big ah. Besar gila. Korang boleh tengok kan, besar kan. Beza dengan yang tadi tu. Yang tadi dia macam ni tapi dia tinggi. Yang ni dia nampak tak? Lepas tu, I beli lagi I ni. Ini I beli untuk I letakkan barang juga. So I beli 3. Okay, cantik gila. Memang modern. Ini sesuai untuk kita letak dekat bawah kabinet. Untuk organize items ke, baju ke apa ke semua boleh. I really like the design. Dia modern, dia bukan jenis bakul kecil-kecil petak-petak yang tak cantik tu, tak. Okay, dia modern. Lepas tu, what I like about Daiso punya organizer ni, korang tengok dia macam modern gila kan. Color putih, minimalist, so sesuai dengan tema I. Ni sangat-sangat cantik tapi ni bukan stack punya bakul lah. Okay, kena letak sebelah macam tu. Okay, and kejap je, kita dah nak sampai ke last item kita guys. So, ini ialah last organizer yang I beli. Yang ni, dia sebenarnya kita guna ni untuk kita letak buku, letak magazine dan sebagainya. Tapi, I nak guna untuk I letak benda lain. So, kalau korang nak tahu, make sure tengok my next vlog. Okay, I akan gunakan barang-barang ni untuk organize sesuatu area. So, this is how it looks like. Macam ni. Macam ni.
Lepas tu dia agak tinggi juga. Okay lah, dia very nice lah. Design dia pun modern, simple sahaja. And kalau korang pergi Daiso, ada juga yang jenis material dia ala-ala petak-petak bakul macam ni. Tapi shape dia macam ni pun ada. Ada yang ala-ala matte macam ni, ala-ala acrylic transparent macam ni pun ada. So dia ada banyak design yang korang boleh pilih. And I beli dua. So that's all for today guys. Thank you so much for watching today's vlog. Sebenarnya I akan gunakan barang-barang ni untuk I organize my kitchen. So kalau korang nak tengok macam mana cara I organize my kitchen menggunakan organizer daripada Daiso ni, korang kena tengok my next vlog, okay? So jumpa korang dalam next vlog. Jangan lupa untuk subscribe for those yang tak subscribe lagi. And korang boleh follow I di Instagram and TikTok aishamohd89. I'll see you guys in my next vlog. Take care, may Allah bless you. Assalamualaikum, bye bye guys. Mwah. Bye.